马光dah nak balik ke? Ha, ye ye ye. Nak balik dah ke kuah? Ya. Yeah. Dah nak baliklah ni. Eh. Macam mana Encik Buta boleh nampak saya? Bye bye. La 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 la. Eh, ada telefon. Hello? Ha, hello. Kuah, Andi ni. Awak balik nanti tolong belikan saya komik Mr. Spera Gogo, boleh tak? Yelah, yelah. Nanti saya belilah. Ha, tolong beli ya. Okey, bye-bye. Oh, Kotri Donkey ya! Donkey kau! Jangan lari! Nanti aku telah nak kenyap! Kan dah tak larat lah. Ni dia kedai komik. Mama! Ha? Mama! Komik Mr. Spera Go Go! Ada lagi tak? Ada, ada. Ini last kopi. Terima kasih, Mama. Alamak! Dah habis? Habislah Andi marah saya nanti. Ini semua kau punya pasal. Mana dia nak lari? Ya! Ya! Badanmu ke? Eh, badan aku? Tidak! Eh, kat mana ni? Orang tengok tak cerita hantu semalam? Tengok, tengok! Seram! Macam mana Encik Buta boleh tengok? Aku tengok dengan... Hantu! Mana hantu? Hantu! Mana hantu? Hantu! Mana hantu? Alamak, kalau macam ni saya kena ganti kepala saya dulu. Kalau tak, nanti orang ingat hantu pula. Cari badan saya balik. Eh, cahaya. Selamat juga saya akhirnya. Eh, alamak. Betul juga tu. Lagi pun sekarang ni zaman moden. Mana ada hantu? Semua tukar. Awak lupa ke kita ni sekarang dekat Tantania? Saya
tengok saya jadi hantu. Tanya. Nyam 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 nyam. Alamak, kesianlah pula kat dia. Tak boleh jadi ni. Saya mesti tolong dia cari kepala dia. Kat mana nak cari kepala dia ni? Kepala dia bulat, mesti berada dekat-dekat benda bulat. Tu dia. Awak tanda haiwan yang saya baling tadi kan? Kenapa awak cari saya? Sebab saya nak tolong awak cari badan awak balik. Kenapa? Kita mestilah menolong orang yang di dalam kesusahan. Barulah hidup kita lebih bermakna. Jom, saya hantar awak balik. Kiri, kiri, kiri. Kanan, kanan, kiri. Kiri, kiri, kiri. Aduh, kiri lah. Hoi. Terima kasih. Siapa nama awak? Peto. Peto. Mulai sekarang awak tinggallah dekat rumah saya. Ya ke? Yahoo! Gua, mana komik Spera Gogo saya? Alamak, Andy. Komik tu dah habis dah. Dah habis? Awak ni memang tak boleh harap lah, gua. Minta tolong sikit pun tak boleh. Lain kali saya pergi. Ha ha. Inilah kawan baru kita. Nama dia Peto.